Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdi nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'. Sama-sama kita mulakan dahulu pengajian kita pada malam ini dengan bacaan umul kitab Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Alhamdulillah, summa alhamdulillah. Kita rafa' syukur pada Allah Subhanahu wa taala. Di luar sana, di kawasan Bangi Kajang, rasanya hujan mencurah-curah sedang turun. Allahumma sayyiban nafi'ah. Kita ucapkan syukur pada Allah Subhanahu wa taala. Allah masih lagi memberikan kesempatan kepada kita. Pantas kan masa berlalu, tuan-tuan? Rasanya baru sahaja kita bersua pada minggu yang lalu. Ni Jumaat tiba lagi. Pejam celik, silih pergantian minggu itu begitu pantas dirasakan. Perjalanan bulanan, perjalanan tanpa kita sedari, saya kira lebih kurang daripada 40 hari lagi. Kita akan menyambut bulan yang dinanti-nanti, Ramadan Al-Mubarak. Tuan-tuan dan puan yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, malam ini masih lagi kita nak membicarakan motivasi malam kita. Motivasi malam, tuan-tuan. Kuliah motivasi kita ini berdasarkan kitab Jadid Hayatak ataupun perbaharuilah hidup kita ini. Mudah-mudahan satu dua perkara yang dikongsikan ini memberikan satu kesan ke dalam diri kita untuk kita melakukan penambahbaikan. Saya yakin dan percaya tuan-tuan dan puan-puan yang sedang mengikuti, yang selalu istiqamah mengikuti ini, di kelas-kelas di klinik Qubat Center ini adalah insan-insan yang baik-baik, alhamdulillah. Tapi inilah waktunya untuk kita melakukan sedikit penambahan kualiti dan kuantiti ibadah kita. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala bertambah sayang, bertambah redha dan akhirnya memberikan rahmatnya untuk melayakkan kita masuk berkumpul ke dalam syurganya nanti. Amin ya rabbal alamin. Apa khabar tuan-tuan dan puan-puan yang bersama dengan kita? Saya jawab Waalaikumsalam kepada tuan-puan yang bersama. Boleh terus menyebarkan, berkongsi, tag nama sahabat-sahabat di ruangan komen. InsyaAllah mudah-mudahan perkongsian-perkongsian kebaikan ini mendatangkan lagi keberkatan dalam kehidupan kita. Apa khabar tuan-tuan? Malam ini masih lagi kita berbicara soal sambungan tajuk yang lalu. Kalau tuan-tuan ingat lagi tentang dua nikmat yang ramai sekali menipu manusia, ataupun Syekh Muhammad Ghazali sebutkan kepada kita kesan buruk waktu lapang. Walaupun kita seringkali mendengar waktu lapang ini perlu digunakan untuk hobi-hobi kita. Ya, itu betul. Satu perkara itu betul, sudut positifnya. Tetapi kalau dibiarkan tanpa ada apa-apa perancangan, minggu lepas kita dah sebut dah, manusia yang tidak menyibukkan dirinya untuk merancang kebaikan akan disibukkan dengan keburukan. Ingat lagi? Bila manusia itu sibukkan, tidak menyibukkan dirinya untuk melakukan ketaatan, tidak menyibukkan dirinya untuk buat baik, dia akan menyibukkan dirinya untuk sebaliknya. Ataupun akhirnya membiarkan masa itu berlalu tanpa melakukan apa-apa. Pembaziran waktu itu akan berlaku. Sebab itu Syekh Muhammad Ghazali nak memberikan pesanan kepada kita, ni'matani, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, ni'matani maghbunun fihi ma katsirun minan nas. Peringatan yang Nabi sallallahu alaihi wasallam sebutkan kepada kita, dua perkara, dua nikmat yang ramai sekali manusia tertipu dengannya, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam. Apa dua nikmat tersebut? Nikmat kesempatan dan nikmat kekuatan. Nikmat kesempatan disebutkan ataupun nikmat sihat wal faragh, al faragh, nikmat waktu lapang itu. Wasihah, dan juga waktu kesihatan, ada kesihatan dalam diri kita. Apabila terkumpul dua nikmat ini, ramai sekali manusia tertipu dengannya. Apabila terkumpul dua nikmat ini, maka ramai manusia tertipu dengannya. Jadi hati-hati, mudah-mudahan kita jadi manusia yang diberikan kekuatan, yakni kesihatan kita yang baik,
kesempatan waktu, kelapangan waktu, kita manfaatkan melakukan ketaatan. Di samping sementara kesihatan masih ada, tuan-tuan. Saya sebut bab kesihatan ni memang dekat dengan diri saya. Saya bertugas di hospital, tuan-tuan. Saban hari kita memerhatikan pesakit-pesakit, kita ziarah pesakit, kita melihat manusia-manusia yang hadir ke hospital, ke klinik nak mengambil ubat. Ratusan, ribuan manusia hadir ke hospital untuk mengambil ubat, bertemu doktor dan sebagainya. Untuk apa semua ni? Nak memastikan kesihatan dalam kadar yang terbaik, dalam keadaan yang stabil. Kita pergi ziarah ke ICU, kita lihat puluhan manusia sedang terbaring, tidak sedarkan diri, dalam keadaan terbaring sebegitu. Lihat manusia-manusia yang sedang diuji oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Kita pergi ke ward ortopedik, kita lihat manusia yang tangannya tergantung, kakinya tergantung, kepalanya tergantung. Akhirnya di ward ortopedik, ward tulang ni, akhirnya mereka ada kelapangan, mereka ada waktu yang lapang, tapi mereka tidak mempunyai kesihatan. Bagaimana nasib kita? Andai Allah Subhanahu Wa Taala masih memberikan kepada kita kesihatan, alhamdulillah. Allah Taala masih memberikan kepada kita kesempatan waktu, kelapangan. Mungkinlah kadang-kadang sibuk sekejap dengan pekerjaan, sibuk sekejap dengan anak cucu, sibuk sekejap di dapur. Itu biasalah, tuan-tuan. Tapi pastikan setiap ibadah yang kita lakukan. Saya teringat hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dalam satu hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, Abu Ayyub Al-Ansari, Abu Ayyub Al-Ansari menyebut ada seorang lelaki datang bertemu dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam, dan lelaki ini bertanya kepada, ya Rasulullah, berikan kepadaku nasihat yang ringkas. Berikan kepadaku nasihat yang ringkas. Apa kata Nabi sallallahu alaihi wasallam? Nabi sebut ada 3 nasihat. Nasihat yang pertama Nabi sebut, iza qumta ila shalah fasalli salatan muwaddi'. Apabila kamu solat, maka solatlah seperti solat itu solat yang terakhir. Ulama mensyarahkan hadis ini bukan tergantung kepada solat sahaja, tetapi apa jua amalan ibadah yang kita lakukan, anggap itu amanah, anggap itu ibadah yang terakhir. Nescaya kita akan memerhatikan kualiti apa yang kita lakukan sekarang. Tuan-tuan, bila saya membaca, berkongsi bersama dengan tuan-tuan ni, saya merasakan mungkin ini tak kali terakhir ni. Ini kali terakhir. Mungkin Allah Subhanahu Wa Taala akan mengambil diri saya, mengambil diri kita, tak tahu bila. Mungkin malam ini malam yang pertama kita di alam barzah. Jadi apa perlu kita buat? Sebab tu Nabi SAW sebut sebegitu, supaya kita melakukan satu muhasabah dalam diri. Ini ibadah aku yang terakhir. Sekejap lagi aku nak bertemu dengan Allah. Maka aku akan balut, ya Allah, mudah-mudahan ini ikhlas, ya Allah. Ya Allah, mudah-mudahan kau terimalah amalan ini, ya Allah. Kita akan melakukan penambahbaikan kesempatan yang Allah Ta'ala berikan kepada kita ini. Tuan-tuan dan puan-puan dirahmati Allah. 2 nasihat nanti, insya-Allah saya kongsikan hari lain, tuan-tuan. Baik. Jom kita lihat tentang psikologi masa lapang. Apa yang disebutkan oleh Syekh Muhammad Ghazali kepada kita tentang psikologi masa depan. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Ketika semua kekuatan dan kemampuan manusia dicurahkan untuk memperjuangkan kebenaran, maka tidak ada lagi ruang yang tersisa untuk kebatilan. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Tengok apa yang Syekh Muhammad Ghazali sebut pada kita. Bila kita gunakan kekuatan kita, bila kita gunakan kelapangan waktu kita, kemampuan kita, kita curahkan kepada perjuangan kebenaran, maka seolah-olah tidak ada lagi sisa-sisa untuk melakukan kebatilan. Saya ingat lagi Syekh Syekh Ni'mat di Derang pernah menyebut, jangan kita berikan sisa waktu kita untuk perjuangan Islam. Jangan kita berikan sisa-sisa waktu hanya sekadar ada waktu lapang baru kita buat kerja Islam. Ada waktu lapang barulah kita nak sebar-sebarkan kebaikan. Ada waktu lapang nantilah nak berzikir. Ada waktu lapang lah baru nak mencari Tuhan. Jangan. Tetapi gunakan setiap masa itu untuk mengingati Allah Subhanahu Wa Taala. Bukankah kita pernah menyebut dahulu, siapa yang ketika waktu senangnya mengingat Allah Ta'ala, maka Allah Ta'ala suka untuk mengingatinya ketika waktu kesempitan, kesusahan, kegelisahan. Ni waktu-waktu kita tidak ada apa-apa, seolah-olah Allah Ta'ala sedang berikan kepada kita tenangan, maka banyak-banyak ingat kepada Allah. Mudah-mudahan waktu kita sedang diuji oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala dengan kesusahan, kepayahan, keresahan, kesedihan, waktu itu pertolongan Allah sangat dekat dengan kita. Mudah-mudahan insya-Allah, amin ya rabbal alamin. Baik, apabila kebenaran Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Apabila kebenaran sudah menguasai hati dan fikiran,
Tidak ada lagi tempat kosong untuk bisikan dan godaan keraguan atau kebimbangan. Apa maksudnya tuan-tuan? Nak mengajar kita sibuk-sibukkan diri melakukan kebaikan. Itu je. Sibuk-sibukkan diri kita untuk melakukan kebaikan. Sebab kita takut bila ada waktu terluang, banyak sangat perkara-perkara lain yang mengganggu. Berapa ramai di kalangan kita yang menghabiskan waktunya hanya untuk menonton Netflix saja. Duduk menonton Netflix. Berapa ramai di kalangan kita yang menghabiskan waktu bermain game. Berapa ramai di kalangan kita menghabiskan waktu scroll saja handphone. Berapa ramai di kalangan kita. Akhirnya ni saya juga bermuhasabah tuan-tuan. Bila kadang-kadang kita nak berehat seketika, tapi seketika kita tu tanpa kita sedari, sejam berlalu, 2 jam berlalu, 3 jam berlalu. Kita khawatir waktu-waktu yang doa sedang dimustajabkan, waktu-waktu yang Allah Subhanahu Wa Taala sangat dekat dengan kita. Andai waktu itu kita biarkan berlalu begitu sahaja, nampak bagaimana seolah-olah kebatilan menewaskan kebenaran. Sebab itu diberikan pesanan kepada kita untuk kita melazimi, menyibukkan diri kita melakukan ketaatan kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Dale Carnegie mengatakan, mengapa sesuatu yang dianggap remeh seperti menyibukkan diri dalam pekerjaan ternyata dapat mengusir rasa cemas? Ni tengok. Bila tokoh barat juga menyebut perkara yang sama. Itu disebabkan salah satu prinsip asas dalam ilmu psikologi menyatakan mustahil bagi otak yang masih normal dapat memikirkan lebih daripada satu masalah dalam satu waktu. Lihat. Ini teori barat. Dalam satu waktu, kalau kita dah disibukkan dalam satu waktu, mustahil satu bahagian lagi untuk kita sibukkan melakukan perkara lain. Sebagai contoh, kita ambil contoh yang mudah tuan-tuan. Kalau ibu-ibu sibuk di dapur, mustahil dalam masa yang sama pemikirannya sibuk untuk nak gosip ke, ataupun kalau dah sibuk melakukan yang terbaik di dapur. Contohnya begitu. Sebab itu ucapan yang disebutkan oleh Dale Carnegie itu seiring dengan ayat Allah Subhanahu Wa Taala dalam surah Al-Ahzab. Allah sebut Allah tidak menjadikan bagi seseorang dua hati di dalam rongganya. Apa maksudnya? Kita tidak boleh membayangkan dua hal berbeza dalam satu waktu. Kecuali lah mungkin ada waktu-waktu senggang, waktu-waktu ini yang disebut waktu-waktu kelapangan itu, hati-hati. Jangan sampai waktu-waktu senggang, waktu-waktu lapang itu digunakan untuk melakukan keburukan, walaupun saat melakukan kebaikan tadi ni. Baik, tuan-tuan dan puan-puan rahmati Allah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Kita juga tak akan mampu mengumpulkan dua perasaan yang saling bertentangan dalam satu hati. Kita tidak akan bersemangat melakukan aktiviti yang menyenangkan, sementara pada masa yang sama kita sedang merasa gelisah dan tenteram. Mungkinkah tuan-tuan? Kalau hati kita sedang tidak tenteram, hati kita sedang gelisah, seronok ke kita nak tengok cerita-cerita kelakar dekat ni? Seronok ke kalau kita nak menonton, hatta nak menonton kuliah pun seronok ke? Kadang-kadang kita rasa macam Allah Akbar, tidak tenang. Ini mustahil dua perasaan bercampur dalam satu masa. Kita nak fokus ni, tapi dalam masa yang sama kita masih lagi resah memikirkan. Ini disebutkan kepada kita. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Sebab kedua-dua perasaan ini, semangat dan gelisah ni, saling bertentangan antara satu sama lain. Hukum sederhana inilah yang membuatkan para ahli psikologi meminta para veteran perang agar menceritakan kembali kejadian-kejadian khusus yang mereka alami sewaktu peperangan. Ketika mereka datang untuk mengikuti sesi pemulihan, para ahli psikologi berkata, sibukkanlah dirimu dengan aktiviti atau pekerjaan tertentu. Lihat, bukankah ini juga disarankan bila manusia itu banyak melakukan kemungkaran? Antara yang disarankan, bukan satu-satunya, antaranya adalah sibukkan diri kita berpersatuan, sibukkan diri melakukan aktiviti-aktiviti di luar, sibukkan diri kita untuk mengelakkan diri kita terjebak ataupun jatuh ke dalam kancah yang tidak diredai oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Banyaknya masa lapang yang dimiliki seseorang cenderung menghancurkan kemampuan dan potensi yang dimilikinya. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Tuan-tuan, musim-musim PKP ni kita juga khawatir. Mungkin banyak waktu terluang kita di rumah. Mungkin ada yang ayah-ayah yang dah lama dah tidak dapat pergi bekerja, syarikat minta bekerja daripada rumah dan sebagainya. Kadang-kala kelapangan yang terlampau ini menyebabkan banyak keburukan. Bukan semua, tapi kadang-kala boleh menyebabkan banyak keburukan. Bila kita kadang-kadang kita scroll handphone, jumpa macam-macam,
akhirnya kita ini menyebabkan keburukan demi keburukan berlaku. Sebab tu diberikan pesanan kepada kita, hati-hati agar kelapangan ini yang berpotensi untuk menghancurkan tidak menghancurkan kita. Kalau kita kuat, maka susun sebaiknya ada waktu terlapang, cuba menulis, cuba membaca, cuba mencari aktiviti-aktiviti yang lain, cuba keluar daripada keluar. Kalau tidak boleh tahan, keluar untuk mencari kawan-kawan, menghubungi ahli keluarga dan sebagainya. Cuba mengisi waktu-waktu tersebut untuk melakukan perkara-perkara yang tidak bercanggah dengan syarak. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Baik. Disebut juga kepada kita, ini disebabkan pelbagai potensi dan kekuatan yang kita miliki akan menurun secara bertahap. Ini bila tak digunakan secara baik, akan berturun secara bertahap, berkurang dan membeku jika tidak digunakan dan ditingkatkan. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Bila masa lapang kita tidak mengasahnya dengan baik, maka kita khawatir potensi diri kita makin lama makin menurun. Tuan-tuan yang dirahmati oleh Allah Subhanahu Wa Taala, kadang-kala mungkin kalau kita sebelumnya kita dapat menggunakan akal yang Allah Taala berikan ini untuk membaca, untuk menganalisis, untuk mengkritis, untuk memberikan idea-idea yang bernas, tetapi bila tidak digunakan, kemampuannya makin menurun. Hatta akhirnya bila tidak langsung digunakan, kita akan mula melakukan perkara-perkara yang tidak sepatutnya dalam agama kita. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Potensi dan kekuatan itu bagaikan emas dan perak yang tersembunyi di dalam lombong yang tidak digali keluar. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Andainya kalau kita gunakan potensi-potensi itu sebenarnya, ini disebutkan bagaikan lombong-lombong yang tidak digali keluar. Maksudnya bila kita mampu untuk mengeluarkannya, silakan carilah. Sebab itulah antara hobi-hobi yang baik ni, bila kita gunakan waktu itu dengan sepatutnya, bila kita manfaatkan waktu lapang sepatutnya untuk kita melakukan apa jua aktiviti hobi kita, maka bukankah itu mendatangkan manfaat yang sangat banyak? Ada ibu-ibu yang mungkin hobi waktu lapang menjahit, akhirnya bila digunakan sebaiknya pada waktu tersebut, dengan teknologi yang ada, handphone yang ada, digunakan untuk tengok YouTube cara-cara menjahit dan sebagainya, akhirnya perkara itu dapat mendatangkan manfaat. Ustaz, menjahit tu dunia, Ustaz. Jangan. Ada orang menjahit, kakinya menjahit, tangannya menjahit, mulutnya berzikir pada Allah Subhanahu Wa Taala. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Masya-Allah, tabarakallah. Lihat. Masih lagi menggunakan ruangnya. Masih lagi menggunakan ruang. Silakan memasaknya, memasak makanan kegemaran suami, nak menyenangkan hati keluarga, menjahitnya, membacanya, pergi memancingnya. Mancing sensitif, tuan-tuan, sebab kadang-kadang ibu kata, Ustaz jangan sebut mancing, suami saya tak boleh ni. Pergi mancing pagi, balik malam baru balik, abaikan keluarga. Ayah-ayah, tuan-tuan yang dirahmati oleh Allah Subhanahu Wa Taala, hobi tidak salah, tetapi seandainya meninggalkan, seandainya mengabaikan, itu yang menjadi kesalahan. Berikan hak yang sepatutnya dahulu. Berikan hak yang sepatutnya dahulu. Lebih mudah untuk kita menggunakan masa kelapangan yang sebaiknya akan diberikan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Baik. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Oleh itu kita harus memperhatikan nilai amal dan masa dalam pelbagai bidang kehidupan kita, termasuk psikologi, sosial dan politik. Daripada Umar bin Khattab pernah berkata, boleh saja aku melihat seorang lelaki dan terus mengkaguminya saat aku bertanya tentangnya, dan seorang mengatakan bahawa lelaki itu tidak punya pekerjaan, maka pandanganku terhadapnya langsung jatuh. Dalam sebuah hadis disebutkan, sesungguhnya Allah tidak menyukai orang yang tanpa pekerjaan, yakni menganggur. Dan bila manusia tidak menggunakan pekerjaan ataupun tidak menggunakan waktunya dengan baik, tidak menggunakan perkara seolah-olah hanya putus asa dalam kehidupan, ini yang menyebabkan Allah Subhanahu Wa Taala tidak suka manusia sebegini. Potensinya ada, kekuatannya ada, tapi hanya goyang kaki, membiarkan saja masa berlalu, seolah-olah menyerahkan hidupnya pada takdir saja tanpa melakukan apa-apa usaha. Ini menjadi satu kesalahan dalam agama kita. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Jadi, ini adalah akhir dan terakhir. Jadi, tak dapat dinafikan, banyak bangsa yang rendah dalam pandangan Allah Subhanahu Wa Taala, dan pada masa yang sama mereka juga rendah dalam pandangan manusia yang aktif bekerja dalam menyumbang, sebab bangsa-bangsa itu tidak memiliki pekerjaan dan aktiviti. Masa lapang telah merosakkan mereka, kebinasaan mereka berada di depan mata. Tuan-tuan perhati tak? Ramai tak dari kalangan kita yang kadang-kadang ada kekuatan, ada potensi, tapi seolah-olah putus asa dalam hidupnya, tak memandang positif sesuatu perkara yang Allah Ta'ala berikan, akhirnya hanya membiarkan masa itu berlalu saja.
Akhirnya dibuang masa itu begitu sahaja. Ini akhirnya kena ingat, sebagaimana yang kita pernah baca dahulu dalam satu hadis Nabi SAW tentang hadis la tazulu qadama 'abdin yaumal qiyamah hatta yus'al 'an arba'ah. Tidak akan berganjak kaki seorang hamba di hari akhirat melainkan akan ditanya 4 persoalan. Salah satunya apa? Tentang umurnya, tentang umurnya, di mana digunakan. Tentang jasadnya, di mana dia menggunakan jasadnya tersebut. Ingat, ini juga akan disoal oleh Allah Subhanahu wa taala. Baik. Kata Syekh Muhammad Ghazali, saya sendiri berpendapat bahawa penyebab utama kemunduran bangsa Arab dan negeri-negeri Islam ialah kekalahan mereka dalam bidang psikologi dan sosial yang kemudian melahirkan sikap jumud, mudah kalah dan lemah. Ini pendapat penulis, pendapat pengarang. Generasi Muslim sekarang ini mustahil meraih kejayaan baik dunia maupun akhirat kecuali apabila mereka mahu mengubah sikap malas, pengangguran dan banyak masa kosong yang telah menguasai seperempat jumlah mereka. Subhanallah. Lihat, Syekh Muhammad Ghazali kadang-kadang di penghujung lah, dia di penghujung setiap bab, setiap tajuk sering mengingatkan kita supaya jangan jadi manusia malas. Saya kira hampir di setiap bab Syekh Muhammad Ghazali pesan kepada kita, kalau ada perasaan malas ini menghancurkan segala-galanya. Bila ada sikap malas ini, tak gunalah kalau kita baca motivasi setiap malam sekalipun. Tak gunalah kalau kita mendengar hadis Nabi SAW tentang 2 nikmat yang ramai manusia tertipu dengannya. Nikmat waktu lapang, nikmat kesihatan. Kalau ada perasaan malas, maka ini menghancurkan segala-gala strategi dalam kehidupan kita. Sebab itu buang sikap malas. Kalau ada yang menganggur sekalipun, usahalah. InsyaAllah kita sama-sama berdoa. Mungkin ada yang sedang diuji dengan tidak ada pekerjaan dan sebagainya. Maka usahakanlah, inovatiflah dalam kehidupan ini untuk mencari ruang. Allah Ta'ala nak melihat bagaimana effort kita. Tentang effort punya tu. Nak menggunakan keupayaan kita, usaha kita untuk mencari yang terbaik dalam kehidupan. Maka andai Allah Ta'ala uji kita dengan kekurangan pekerjaan, maka usahakanlah. Pasti ada jalan yang lain yang lebih menyenangkan kita. Tetapi kalau kita terus tenggelam dalam masa lapang, menyebabkan banyak keburukan dalam kehidupan kita. Baik. Apa rumusan tentang tajuk kesan buruk masa lapang ini? Ada 4 perkara yang dirumuskan dalam kesan buruk masa lapang. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Yang pertama, waktu lapang berpotensi melahirkan rangkaian keburukan dan mencipta benih-benih kehancuran. Ini rumusannya. Yang pertama disebutkan, waktu lapang ni sebenarnya baik, tetapi hati-hati, ia berpotensi melahirkan rangkaian keburukan. Apa maksud rangkaian keburukan? Lepas satu lepas satu. Kan? Maksudnya kalau dia dah buat satu keburukan, rasa macam best, rasa macam nak buat lagi, rasa macam apa lagi. Ini juga yang disebutkan oleh para ulama, perasaan-perasaan ketika manusia melakukan dosa. Kalau kita selepas melakukan sesuatu perkara yang tidak diredai oleh Allah, suatu perkara yang buruk, yang maksiat, kalau ada perasaan-perasaan bersalah, itu alhamdulillah. Itu tanda hati kita sihat. Itu normal, akhirnya kita balik pada Allah Subhanahu Wa Taala. Tapi jangan sampai manusia tu levelnya meningkat. Lepas melakukan dosa, dia tak rasa apa-apa. Dia buat dosa, dia tak rasa apa-apa. Rasa macam tak bersalah pun. Akhirnya dia buat lagi. Dan buruk lagi, kalau naik lagi peringkat, apa lagi naik peringkat? Merasai kelazatan melakukan dosa. Kan? Bila tak buat dosa sehari, rasa macam tak best. Tapi bila buat dosa, rasa puas. Puas menzalimi orang. Puas untuk dia mengherdik manusia. Puas dia untuk mencaci maki manusia. Puas untuk dia menggunakan waktu lapangnya untuk sebarkan perkara-perkara yang tidak sepatutnya. Puas untuk melihat orang lain jatuh. Puas untuk melihat jiran tetangganya seolah-olah tidak berjaya dan sebagainya. Hati-hati ibu-ibu, ayah-ayah, tuan-tuan dan puan dirahmati oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Jangan sampai waktu lapang ini yang disebutkan berpotensi untuk melahirkan rangkaian keburukan tadi. Lebih buruk lagi, manusia yang level teratas sekali dahlah buat dosa, tak rasa apa-apa pula, merasai kelazatan buat dosa. Lebih buruk lagi, seolah-olah mencari downline-nya, mencari rakan-rakan yang lainnya untuk mereka juga seolah-olah menyebarkan dosa tersebut dan mengajak orang melakukan dosa. Wa'iyyazubillah. Sebab itu kita melihat waktu lapang ini baik, tetapi kita perlu gunakan sebaik mungkin, sebab waktu lapang ini ada potensi untuk melahirkan rantaian keburukan dan
mencipta benih-benih kehancuran. Kalaulah tidak digunakan dengan sepatutnya, ia boleh menghancurkan kita. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Baik, berdasarkan hadis Nabi SAW yang saya sebutkan tadi tentang dua nikmat yang ramai manusia tertipu dengannya. Yang kedua, yang pertama tadi waktu lapang berpotensi tadi. Yang kedua, mengisi waktu luang dengan pelbagai kegiatan dan terus beralih daripada satu aktiviti ke aktiviti yang lain merupakan cara melindung diri daripada kesan buruk, menganggur dan banyak waktu terluang. Susun. Itu sebenarnya. Yang nombor dua ni maksudnya susun berjadual kehidupan kita. Minggu lepas sebenarnya tuan-tuan kita dah bahaskan bukan? Kalau kehidupan kita ini dapat kita atur seperti jadual persekolahan. Saya sebut pada tuan-tuan minggu yang lalu. Kalau kita dapat susun jadual kehidupan kita seperti jadual persekolahan, lepas satu subjek itu di sekolah lah kan. Lepas satu subjek, subjek yang paling diminati apa? Waktu rehat tengah-tengah tu. Kan? Tapi kalau kehidupan boleh susun sebegitu. Bangun paginya, zikirnya, Qurannya, jalan-jalan tepi tasik, jogging untuk kesihatannya, pergi bersarapan bersama dengan keluarga, selepas itu menziarahi keluarga, lepas itu nak masak-masak bersama dengan keluarga, nak menonton seketika rancangan-rancangan yang baik bersama dengan keluarga, penyusunan jadual berlaku, maka alhamdulillah. Ataupun kalau tidak disusun sebegitu pun, seorang suami, ayah-ayah yang sedang mengikuti atau ibu-ibu yang sedang mengikuti, bagaimana nak merancang supaya esok ni tidak hanya sekadar baring di katil, sedar-sedar pukul 12. Kan baring sambil scroll kan, nak makan apa hari ni, nak masak apa hari ni, nak masak apa hari ni. Pukul 1 dah. Kan. Termenung depan peti lagi kan. Buka peti sejuk tengok dalam tu kan. Pukul 2 dah. Tuan-tuan. Jadi rancang supaya mudah-mudahan ya tuan-tuan, ia memerlukan satu mujahadah yang kuat. Tidak semudah yang kita lafazkan. Tapi insya-Allah mudah-mudahan kita cuba, sebab kita takut kita dikalahkan dengan waktu lapang tadi ni. Kita takut kita dikalahkan dengan perkara-perkara yang tidak sepatutnya. Baik. Dan kaedah ni sebut kepada kita, isi waktu lapang satu persatu dengan aktiviti-aktiviti yang menarik. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Yang ketiga, sejarah menunjukkan ketika kaum muslim lebih banyak berdiam diri dan bermalas-malasan, terutama disebabkan berlimpahnya harta benda, mereka tidak lagi menjadi penguasa dunia. Ini sejarah membuktikan bila manusia yang diuji oleh Allah Subhanahu Wa Taala dengan kenikmatan, bila Allah Subhanahu Wa Taala uji manusia-manusia ini dengan harta, dengan waktu lapang, dia tak buat apa-apa, maka kehancuran itu mudah datang. Merasakan bahawa seolah-olah dunia dia yang punya, harta dah ada, waktu lapang dah ada, akhirnya akalnya tidak digunakan dengan baik, masanya tidak digunakan dengan baik, seolah-olah merasakan tidak ada lagi ruang untuk melakukan kebaikan, hanya tenggelam dalam keseronokan saja. Ini hati-hati. Sejarah menunjukkan kalau dia hanya berdiam diri, bermalas-malasan, kehancuran mudah dapat. Akhirnya apa bentuk ujian itu disebutkan? Fitnah dan bencana sosial melanda. Yang kedua, mereka juga mengabaikan pentingnya aktiviti sosial untuk mewujudkan keadilan di tengah masyarakat. Dua perkara ini. Bila Allah Ta'ala berikan kepada mereka harta, bila Allah Ta'ala berikan kepada mereka pelbagai nikmat, tapi mereka berdiam diri, tak melakukan apa-apa, seolah-olah tenggelam dalam keseronokan itu sahaja, maka yang pertamanya fitnah akan datang. Yang keduanya mereka ni akan mengabaikan hubungan setempat mereka. Mereka tidak lagi menjadi manusia yang berharta, yang melihat kepada orang miskin. Mereka tidak lagi, ini hasil daripada apa? Tidak memanfaatkan waktu lapang tadi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Baik. Yang terakhir pada malam ini, sebagai rumusan, banyaknya waktu terluang yang dimiliki oleh seseorang cenderung akan menghancurkan kemampuan dan potensi yang dimilikinya. Dan pelbagai potensi dan kekuatan yang kita miliki akan menurun secara bertahap, berkurang dan membeku jika tidak ditingkatkan dan digunakan. Betul tak tuan-tuan? Kadang-kadang saya bila bertemu dengan sahabat-sahabat, rakan-rakan yang sudah bersara, pencen dan sebagainya, kadang-kadang seandainya mereka tidak menggunakan waktunya dengan baik, akhirnya mereka seolah-olah buntu nak buat apa di rumah, tidak ada perancangan, hanya menggunakan, kalau grup-grup WhatsApp geng-geng pencen hanya ajak makan di sini, makan di sana, pertemuan di sini, pertemuan di sana, hanya menceritakan kami dulu dan kami dulu. Ini kalau tak ada perancangan. Tapi ada juga tuan-tuan golongan-golongan yang, kenapa saya sebut pencen ni, sebab mungkin waktu terluang lah.
Ada juga grup-grup pencen yang aktif, mencari persatuan-persatuan, mencari kelas-kelas yang boleh join, mencari persatuan-persatuan yang aktif di lapangan, boleh turun kepada masyarakat. Akhirnya masa mereka tersusun dengan baik. Paginya mungkin disibukkan pergi ke klinik ambil ubat dulu, geng pencen ni. Kan, kemudian balik ke rumah bersama dengan keluarga. Kemudian disusun petangnya mungkin bertemu dengan sahabat-sahabat persatuan. Mungkin akhirnya disibukkan harian itu dengan melakukan perkara-perkara kebaikan. Akal yang aktif ketika muda juga potensinya itu dapat diguna pakai, sehinggalah pada waktu-waktu yang terluang ataupun waktu-waktu yang telah digunakan, yang telah berlalu itu dengan baik. InsyaAllah, mudah-mudahan dengan perkongsian saya kira 4 kesimpulan tadi, kita dah habis tajuk ini. InsyaAllah minggu hadapan kita akan masuk jangan abaikan sesuatu yang nampak kecil. Jangan abaikan sesuatu yang nampak kecil. Ini kita akan lihat nanti ni. Bagaimana yang dikatakan sebagai orang yang beriman, walaupun perkara itu remeh. Saya nak sebut. Walaupun perkara itu remeh, ini sebagai mukadimah ni. Walaupun perkara itu remeh, bermanis muka dengan ahli pejabat, staf-staf. Bermanis muka dengan keluarga. Mengalihkan sesuatu di jalanan yang kecil saja sifatnya. Jangan kita remehkan, sebab yang remeh ni kadang-kadang mengundang rahmat Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab itu nanti kita akan jumpa, jangan abaikan sesuatu yang kecil. Sebaliknya juga, jangan abaikan dosa yang kita lakukan, walaupun dosa tersebut dosa yang kecil. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Tuan-tuan dan puan-puan dirahmati oleh Allah Subhanahu Wa Taala, saya kira kita berhenti di situ dahulu pada malam ini. Mudah-mudahan pada minggu hadapan kita akan berbicara tentang jangan abaikan sesuatu yang nampak kecil. Mudah-mudahan Allah Ta'ala memberikan kebaikan kepada kita. Hujan sedang mencurah-curah di luar ini. Berdoalah kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Ini juga waktunya doa dimustajabkan oleh Allah. Moga Allah jaga diri kita, jaga keluarga kita, jaga jiran tetangga masyarakat kita. Diberikan terus kekuatan oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Diangkat wabak-wabak, diangkat penyakit-penyakit ini, dapat kita bersilaturahim, dapat kembali untuk berjemaah seperti biasa di surau masjid, dapat kita menziarahi ahli keluarga di kampung dan sebagainya. Mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala memberikan terus kebaikan dalam kehidupan kita. Terima kasih atas perhatian semua. Mohon maaf atas kekhilafan bicara. Aqulu qouli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.